kanak bila tak? Hmm? Kau kanak bila? Cici. Kalau itu tak? Kalau ayah kelubung. Ayah mantau. Cici. Cici bila? Ya. Mana dia sihat tak? Wis nono. Pernah deh. Pernah. Bayar sih. Oh. Kapan sih jok nanti? Wis wui. Sebelas tahun? Wis. Loro apa tuh? Air loro tua itu. Wis 99 wajuh. Masih rai. Oh tuh.